Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So, insyaallah pada kali ini saya akan tunjukkan cara penyelesaian untuk assignment 2. Okey, untuk assignment 2 ni kita tengok soalan pertama. We have the liquid figure 1 is kerosene at 20 degrees Celsius. Apply appropriate equation to find the flow rate from the tank assuming there are no losses in pipe. So, soalan dia suruh kita cari flow rate. So, flow rate apa? Volume flow rate lah. Q lah. Okay, alright. So, pada figure ni, kita ada satu, dia bagi kat kita PABS. Okay, dia bagi kita PABS dalam tank ni lah. 138 kPa. Dan dia bagi juga P dekat luar ni, PATM. 101.35 kPa ni juga PABS lah. Okay, ketinggian dia daripada titik V ni, daripada lubang pipe ni, kepada permukaan air adalah 152.4 cm dan pipe punya diameter adalah 22.54 cm. Okay, so macam mana kita nak selesaikan masalah ni? Okay, very simple lah. Okay, so soalan ni kita tahu di berkenaan dia adalah chapter 3, dia berkenaan dengan benuli equation. So, guna benuli equation, berkenaan dengan benuli equation, kita guna benuli equation lah. Okay, soalan macam ni mudah je. So, since kita tak ada losses in pipe, so kita akan menggunakan equation yang common macam ni. Okay? Equation common. Alright. So, kita contohlah kita ada kat sini point 1. This is your point 1. And this is your point 2 lah. Okay? 1.2. So, kita putera benda equation P1 over gamma plus B1 square over 2G plus Z1 equal to P2 over gamma plus B2 square over 2G over Z2. So, in this equation, perlu diingatkan kat dalam ni adalah PABS. Okay, PABS. Bila PABS, kat luar ni, dia PATM kan? Tapi juga adalah PABS. So, awak tidak boleh kosongkan P2 ni. Tak boleh kosongkan P2. P2 ni ada nilai lah. Sebab nilai dia beri kepada kita 1.1 kPa kan? So, nilai ni dia beri kepada kita. So, kita kena gunakan nilai yang diberi tu. Okay, kenapa kita nak gunakan nilai ni? Sebab kat dalam ni ada PABS. Okay, kita perlu tolak dia untuk dapatkan P gauge. Okay, dalam tu ada P gauge, kita nak dapatkan P gauge. So, PABS tu perlu tolak dengan PATM. Okay, so kita rearrange balik equation kita. Kita nak cari Q kan? Untuk cari Q, kita tahu dia punya velocity. Okay, so cari velocity lah. Dalam kes kita gunakan equation ni. So, kita arrange balik P dengan P, Z dengan Z, V dengan V. Okay, untuk case ni, kita tahu V1 kosong lah sebab ini permukaan air. So, V2, kita arrange balik equation dia, dapat V2, V2 sama dengan V2 square, kemudian dengan 2G, dan ini kita dalam kurungan P2 minus P1 over gamma, plus Z2 tolak Z1. Okay. Z2 tolak Z1, nilai dia adalah 1.524 meter, dan P2 tolak P1, so 138 kena tolak 101 lah. Okay, dan gamma adalah 2G kan. Gamma equal to 2G. Rho dia dalam ni ada di dekat kita 800. 800 ni dia awak kena cari search lah. Okay, search nilai dia kat internet ataupun dalam table dalam buku lah. Okay, untuk 20 degree Celsius kerosene, berapa dia punya density tu. Okay, density. Okay, alright. So, and then dah dengan G, and then dah dengan 9.81, and then dah dengan 2 lah. Okay, dan awak akan dapat V itu bersama 11.03 m/s. And then using equation, Q equal AV. So, awak akan dapat 5.8 dan 10 kuasa minus 3 meter cubic per second. This is our last answer lah. Okay, that is the first question. Alright, for the second question, okay, berkenaan dengan a jet of alcohol strike the vertical plate in figure 2. Okay, ni figure 2. Okay, figure 2. Figure a force, okay, kita ada force ni equal to 4 to 5 newton. Okay, ada force kat sini lah, force kat sini. Sorry, ada force kat sini adalah 425 newton. It's required to hold the plate stationary. Okay, plate ni eh. Okay, assuming there are no losses in the nozzle. Okay, dalam nozzle ni tak ada losses. Okay, using V2 equal to M dot over rho V, rho A2. So, okay, pertama, okay, so kita cari mass flow rate. Okay, M dot lah. Yang kedua, kita cari absolute pressure at section 1. So, absolute pressure P. Okay. So, absolute pressure PABS. Okay, section 1. Okay, alright. So, macam mana nak selesaikan? Okay, ini pun mudah je.
Okey. Untuk soalan ni, okey, dia kita ada penyelesaian, kita kena selesaikan secara guna momentum equation. Awak tak boleh gunakan benda equation macam tu sajalah. Dia tu guna momentum equation. Ini is the momentum equation, linear momentum equation. Linear momentum equation. Okey. Ni sudah lebih kurang sama untuk kita cari anchoring force juga equation. So bila kita consider yang ke kanan tu positif, okay, dalam case ni kita ada case ada nozzle, okey, ada air keluar dari nozzle dan kena plate, dan apa ni ada force yang tahan plate ni. Okey. So kat sini kita ada point 1, kat sini kita ada point 2. So kita nak cari point, kat sini ada point 3 lah. Kira pun dalam pun point 3 dekat sini, kita assume kita ada point 3. Okey. Alright. So untuk cari m dot, apa? Apa rumus untuk m dot? Okey, m dot adalah rho a to v2. Okey. M dot untuk point 1, point 2, point 3 sepatutnya sama je lah. Okey. Tapi since v dekat sini kosong kan? V3 sama kosong sebab dilanggar plate ni. So dilanggar plate, dia berhenti lah. Dia berhenti, tak ada velocity. Okay. So, V tu sama kosong. And then, kita ada V2. So, M dot dekat mana kita nak cari? So, point 1, point 2 or point 3. Okay. So, paling mudah, kita assume ni dengan ni lah. Okay. Kalau awak ambil 1 dengan 2, awak perlu cari V 1 dengan V dekat 2. Kita tak tahu V dekat 1, berapa, V 2 berapa kan? So, kita ambil point ni, point 2 dengan 3. Sebab 3 ni, V sama kosong. Okay, mudah untuk kita selesaikan. So, gunakan momentum equation, total F sama juga dengan M dot V3 minus V2. So, sin V3 sama kosong. So, kita tinggalah M dot minus F equal to M dot minus V2. Okay, minus V2. So, kenapa minus kat sini? F-nya di minus sebab F-nya bergerak ke arah kiri. Okay, force apa yang ada kat sini? Kat sini cuma ada satu F sahaja, force yang terlibat dalam kes ni. Ada F saja. Kenapa kita ambil PATM ni? Okay, PATM kita tak ambil sebab assume dia kosong lah. Okay, assume dia kosong. Okay, assume dia kosong sebab apa? Apabila dia keluar, force tu, pressure pada force, apabila dia dah keluar daripada nozzle ni, kita boleh assume yang pressure dekat PATM tu adalah kosong. Okay, alright. So, untuk yang ni, so kita ada satu sahaja force iaitu F yang ni sahaja. So, F minus F equal to M dot dalam kurungan V minus V. Okay, and then minus V2. Okay, dia bagi kita tahu kat kita yang V2, so M dot ni bersamaan juga dengan rho A2 V2. Kita tahu kan, M dot sama rho A2 V2. Kita boleh pakai kan ya. So, masukkan sahaja, gantikan sahaja nilai dalam ni. So, akan dapat rho A2 V2 square. Okay, F lah. Rho A2 V2 square. So, kita dapat yang ni. So, kita nak cari adalah V2. Kenapa nak cari V2? Sebab kita nak cari M dot kan? Cari M dot ni. Baru kita tahu M dot, baru kita boleh tahu. Tahu V2, baru kita cari M dot. Okay, so V2, kita selesaikan sahaja, masukkan sahaja nilai 425 atau F, rho 790, dan cari nilai A2, awak akan dapat V2 bersama juga. Dan kita square root lah jawapan ni eh. Square root jawapan ni, awak akan dapat yang ni lah jawapan dia. 41.38 meter per second. Okay. Dapat yang sahaja nilai ni, masukkan sahaja rumus ni. Okay, M dot equal to rho A2 V2, and then awak akan dapat jawapan ni lah 10.27 kilogram per second. Okay, untuk soalan yang kedua. Soalan yang kedua, dia suruh kita cari P. Okay, P dekat point 1. P dekat point 1. Okay, P buat apa? Dia nak P apa? P absolute. So, P ABS. So, P ABS. So, bila P ABS, awak tak boleh kosongkan yang P2 ni. P2 ni kena ada nilai lah. 1.1 kilopascal lah. Ada nilai. 1.1 kilopascal. Okay, alright. So, gunakan benda-benda equation. So, kita nak cari P ABS dekat point 1 kan. So, kita ada nozzle, water, point 2, point 1. Dekat sini. P dekat sini. P kat sini, P1 eh. So, kita ambil P1 dengan P2. So, ambil P1 dengan P2. So, P1 apa gamma plus P1 square apa 2G plus Z1 equal to P2 apa gamma plus P2 square apa 2G equal to Z2.
Okay, since Z1 dan Z2 ni sama. Sama je Z1 dan Z2 ni. Kita boleh cancel out Z1 dengan Z2 kosong. Kosong. Okay, kita rearrange pada equation kita. Kita akan dapat P1 over gamma equal to P2 over gamma plus P2 square over P2 square minus P1 square over 2G. Then awak just masukkan saja nilai-nilai yang kita cari. So kat sini kita tahu nilai, kita dah tahu tadi nilai V2 kan. So awak boleh cari nilai V1 lah kat sini. V1 ni boleh cari guna nilai equation ni lah. Q1 equal to Q2, A1 V1 equal to A2 V2. And then awak akan saya dapat V1 equal to A2 over A1 times V2. And then you get the answer 6.62 meter per second for V1. Okay, masukkan saja nilai V1, V2 and then times by dia punya rho divided by 2. And then we have, ingat eh, P2 ni ada nilai 1.1 kilopascal. And then kita akan dapat lagi jawapan dia 760.1 kilopascal. This is the P1 PABS ni lah. Okay, P1 PABS. Okay, baik. Itu soalan yang seterusnya, soalan yang nombor 3. Okay, soalan ni pun simple. Okay, water flow through a pipe at a rate of 170 liter per second as shown in the figure. Okay, the pipe consists of two section. Okay, two section. Section 1 and section 2. Okay, diameter dia lain-lain lah. 18 cm, satu lagi 10 cm. With a smooth reducing section. Okay, ni smooth. Ni smooth lah. Smooth. Okay, let's connect them. The pressure difference between the two pipe is measured by a mercury manometer. Okay, pressure difference dalam pipe ni, kita measure guna mercury. Dia beritahu lah guna measure mercury. Okay, the specific gravity for water and mercury is 1.0 dan 15.6 seperti. Yang pertama, dia suruh find velocity at point 1 and point 2. Yang kedua, pressure difference between point 1 and point 2 in form of H. Okay, dalam bentuk H ya, maksud dia. Okay, dia deflection value H. Okay. Dan dia nak suruh cari nilai, nilai H. Okay. Soalan ni sebenarnya dia dah guide kita apa yang perlu kita buat. Selesai masalah ni. Okay, yang pertama, macam mana kita nak cari A1 dengan Q1? Okay, so dalam soalan ni, dia bagi kat kita 170 liter per second Q. So, awak akan tukar kepada bentuk meter QB per second lah. Just divided by 1000, akan dapat 0.17 meter QB per second. Okay, alright. And then, dia bagi nilai A kat kita. Eh. Nilai A kat kita, A. Nilai A ni boleh carilah. Dan, okay. 0.0254 untuk A1. 0.0029 untuk A2. Okay, nak cari A1, just nak cari nak cari V1 dan juga V2, just use equation Q equal to Q1 equal to A1 V1, atau boleh juga gunakan equation Q2 equal to A2 V2. Okay, since A1 dan Q1 Q2 ni sama, okay, boleh cari yang mudah je lah, V1 dan juga V2. Okay, yang kedua, soalannya dia suruh kita cari pressure different. Okay, dia kata dalam soalan tu, pressure different dalam pipe tu dia guna manometer. So kan soalan tu boleh tahu guna manometer. So gunalah manometer untuk cari pressure different tu. So guna manometer equation. So kita ada point 1, we have here point 2, and then we have here pipe like this eh. Lebih kurang lah. So very simple saja. And here, and we have here, we have H given to S lah. H. Yang ni adalah water. Yang ni adalah mercury. Okay, ini mercury. Alright, ini mercury lah. Alright. So, since kita tak tahu ni the sini berapa, kita assume kat sini adalah S lah. Senang. Okay. So, kita start kat sini, P1. Terus turun kat sini, P1. Naik kat atas, rho naik kat atas lagi. Okay, so, we plus minus plus, we have minus and we have minus. Okay, so, kita ada P1 tambah rho water kat dalam ni, sebab dalam ni adalah water. Okay, dalam ni adalah water. Water dalam ni eh. Water. P1, rho water, G, H plus H. Eh. H plus H. Sebab kat sini, tinggi dia adalah H plus H. Okay. H plus H. Alright. Minus. Okay, minus. Rho mercury. Okay, rho mercury yang ni. Okay, rho mercury. G, H. Okay, H sahaja. Okay. Minus lagi, naik atas ni. Rho water GS. Okay, rho water GS. So, kat sini kita ada rho water X. Kat sini kita ada minus rho water X. So, tu boleh cancel yang X ni. So, yang tinggal adalah yang ni lah. P1 plus rho water GH minus rho MGH equal to P2. Okay, awak selesaikan sahaja yang ni. And then, awak akan dapat nilai H ni. Berapalah. Okay, berapa H?
pressure difference dia, P1 minus P2 berapa pressure, berapa H? 123.61 H kilo pascal. Ni adalah pressure difference ni lah. Kalau awak masukkan saja nilai, eh. Okay, alright. Yang soalan yang terakhir, dia suruh cari nilai, nilai H. Okay, so nilai H, very simple lah. Okay, kita tahu nilai P1, dia tahu nilai P2. So, kita dah tahu point 1, dia tahu point 2 punya pressure difference. And now, using the Bernoulli equation, like P1, P2, kita boleh cari kita punya nilai H. So, untuk soalan ni, nilai Z1 dan Z2 dia adalah sama. So, kosong kat sini, sini pun kosong juga. And then, apa yang tinggal dalam equation ni adalah cuma yang sajalah equation kita tinggal. P1 minus P2 equal to gamma equal to V2 minus V2 square minus V1 square over 2G. Okay, P1 P2 tadi kita cari nilai dia adalah 123.61 H kilopascal bagi juga dengan raw water 1,000 dan 1,81. And then V2 kita dah cari tadi, V1 kita dah cari, and then nilai G kita tahu. Okay, selesaikan sahaja awak akan dapat jawapan 1.69 meter. Okay, itu soalan yang ketiga. Baik, itu soalan yang keempat. Okay, itu soalan keempat. Okay, ini anchoring force. Okay, anchoring force. Okay, a part system used to deliver oil nilai SG dia 0.86 to refinery in Pasir Gudang yang shown the figure 4. The reducing pipe band has a 150 diameter at section A. Okay, section A 150 mm, section B 100 mm. Okay, oil flow through the part at section A with velocity. Okay, velocity A dekat A ni adalah 3.2 meter per second dan pressure kat sini adalah 1.2 pascal. And neglect the elevation difference. Okay, maksud dia kita abaikan sajalah beza tinggi antara point A dan point B ni. Okay, tak adalah di perbezaan tingginya, kita neglect saja. Okay, the velocity at point B. Macam mana nak cari velocity point B? Yang kedua, cari mass flow rate. Okay, mass flow rate. Yang ketiga, pressure reading at point B. Okay, pressure reading at point B. Dan yang last kali, resultant force direction, x direction, in x direction. Okay, dia suruh cari resultant force. Okay, very simple lah. Okay, 1, 2, A, B, C ni awak boleh selesaikan. Okay, C, D pun boleh selesaikan juga. Simple je. Macam mana kita nak selesaikan? So, soalan pertama saya suruh cari nilai, okay, pressure, sorry, velocity at point, point 2. Kan kita beri kat, okay. Untuk soalan ni, V1 diberi kepada kita. So, V1 dah diberi kepada kita, 3.2. Okay, so, gunakan equation Q. 1 equal to Q2, A1, V1, A2, V2. Okay, V2 equal to A1 over V, A2 darab dengan V1. Okay, V1 diberi, masukkan saja nilai. A1 dengan A2 awak boleh cari, and awak dapat nilai. Sorry, nilai V2 sama dengan 7.17 meter per second. Dan soalan kedua, saya cari mass flow rate. So, mass flow rate adalah rho Q. Okay, Q, nak cari Q sama dengan apa? Q sama dengan AV. So, awak boleh pakai sama ada nak pakai A1, V1 ataupun A2, V2. Boleh pakai mana-mana satu sama je. Okay, so, rho 460. Darab juga dengan, kalau kita ambil, kes ni saya ambil A2 lah. A2, V2. Okay, sebab saya ambil A2, V2 since A1 dah, sorry, dah diberi kepada kita. Okay. okay. So, kes ni saya ambil A1. So, A1. So, sini A1 and V1. Okay, A1, V1. Okay, A1, V1. So, just saja akan dapat 8.71. Okay, soalan yang ketiga, C adalah kita nak cari pressure dekat point 2. Okay, dalam case ni kita boleh guna Bernoulli equation jugalah. Okay, Bernoulli equation, just use Bernoulli equation. Okay, since Z1, Z2 dia kata neglect dia punya difference, dia punya elevation difference jadi kosong. So, kita akan dapat rumus Bernoulli equation jadi macam ni. So, kita nak cari P2, rearrange balik equation awak, akan dapat macam ni. And then, masukkan saja nilai P1 ni berapa, nilai V1 berapa, nilai V2 berapa. Okay, awak akan dapat 132.3 kilo pascal. Okay, dan soalan yang terakhir, ni kita nak suruh cari dia punya anchoring force ataupun resultant force ataupun force pada bolt. Okay, banyak. Dia akan sebut dalam banyak bentuk, sama ada resultant force, sama ada disebut sebagai anchoring force, sama ada force pada bolt. Okay, itu semua lah ada benda yang sama. Okay, benda yang sama, dia nak suruh cari nilai
linear, dan dia suruh cari nilai force, anchoring force, guna linear momentum equation. Yeah. Cuma dinamakan dia lain je. Tapi sama. Dia cari benda yang sama. Okay, so total force pada X. Sekiranya cari nilai, dia suruh cari pada X direction sahaja. So, kita cari pada X direction sahajalah. Okay, so, total force pada X samaan juga dengan M dot V2 minus V1. Okay, berapa force yang ada pada X? So, kalau lukis gambar macam ni, kita tahu. Satu, kita ada F1. Yang kedua, kita ada F1. Yang ketiga, kita ada F2. Tapi F2 ni kita nak pada horizontal direction sahajalah. And then pada X direction. So, kita ada FH lah. Make sure lah. Apabila, okay. Apabila kita melibatkan anchoring force ni, kalau anchoring force lah. Force mesti menghala kepada kita punya control volume, CV ni. Okay, eh. Velocity, ya. Yeah. Velocity ikut arah flow. Velocity ikut arah flow. V2, V1. Tapi force daripada pressure ni, P1, A1. Ini P2, A2. Datang ke arah control volume ni. Okay, eh. Ke arah control volume. So, dia akan jadi minus lah macam ni. Okay, eh. So, kita ada F1. Okay, kita ada F1, kita ada FX. Kita ada FX, kita ada FH. FH. Okay, FH ni kenapa minus? Sebab dia ke arah berlainan dengan arah ni lah. Okay, eh. kita consider kanan adalah positif. Okay, kanan adalah positif. Okay, masukkan sajalah F1. Say, P1, A1 plus X. Okay, F2. Cos 30. Ni cos, eh. Cos 30. Cos. Ni cos. Right, F2 cos 30. F2 cos 30. V pun sama. V cos 30 sebab kita dalam bentuk X, kan. Kat sini theta. Theta, so kita nak V tu dalam cos. Okay, cos 30 juga. Cos 30 minus V1. So, V1 yang ni arah sini lah. X. Okay. So, masukkan saja nilai P1 A1 plus FX P2 A2 cos 30 M dot V2 cos 30 minus V1. Okay. So, rearrange pada equation awak. Awak akan dapat macam ni dia punya equation lah. Okay. Dapat equation macam ni. So, dapat equation yang macam ni. Okay. M dot. Kita dah kira tadi 48.71. Okay. V. Okay. V2 pun kita dah kira tadi 7.71. Cuma kita tambah cos 30. 30 lah. Tolak 3.2. Tolak lagi 150 kilopascal. Darab dengan 0.01. So, 0.0017 ni adalah A1 lah. Okay, eh. A1, A1. Ini P1, A1. Yang ini P2, A2. Okay, eh. And then, awak dapat jawapan dia minus 114.5 kilonewton. Dia arah kiri lah. Dia assumption kita salah lah. Kita assume dengan FX ni arah kanan. Tapi sebenarnya FX ni arah kiri, arah sini. Balik. Okay, eh. Tapi, mungkin jawapan awak akan jadi lain sikit. Okay, tapi saya kira lebih kurang sama. Since your equation kat sini betul. Tapi jawapan awak mungkin berlainan sikit. Ada yang mungkin dapat 1.5 lebih sikit. Atau dapat kurang. Itu semua terjadi sebab titik kumpulan yang awak ambil lah. Titik kumpulan yang awak ambil. So, jawapan kita akan jadi berlainan sedikit. Tapi as long as your equation is right. Betul. Saya akan bagi betul pada jawapan awak. Okay, alright. Ini soalan yang ketiga. Okay, yang keempat. Dan soalan yang terakhir, soalan yang kelima. Okay, yang sama. Okay, the flow for the pipe flow reducing. Okay, yang ni kita ada pipe flow macam ni. Okay, D1, 8cm, D2, 5cm. And kita ada P2. P2 sama dengan 1 ATM. Okay, P2 pasal tu 1 ATM. Bukan masuk kat sini, PATM. Okay, masuk pressure kat sini adalah 1.10 kilopascal. Okay, sama dengan pressure kat luar. Okay, dalamnya ada pressure, tak boleh kosongkan sebab pipe ni dia tak keluar. Dia tak keluar ke udara. Dia masih duduk dalam pipe. Tapi pressure dalam pipe tu kebetulan sama dengan pressure kat luar. Okay, okay, the specific gravity of water ada 1. Dynamical 13.6. If V1 sama dengan 5 meter per second dan manometer reading pada H ni adalah 58 cm, estimate the force resisted by the flange pole. Okay, soalan ni flange yang ditanya soal force resisted pula kan. Tadi soalan dia cakap pasal force apa? Okay, resultant force. Tapi benda ni, walaupun nama dia sebut secara berlainan, kalau nampak benda yang macam ni lah. Okay, benda yang macam ni. Ini sebenarnya, ni sebut pasal force ni, kalau sebut dia pasal force, dia nak anchoring force.
Okay, dia nak acronym force sebenarnya. Fx ataupun Fy ataupun dia nak cari Fa. Okay, resultant force. Okay, resultant force. Anchoring force. Macam-macam dia sebut nama. Resultant force, anchoring force. Tapi benda yang sama. Okay. So, macam mana nak selesaikan? Okay. Alright. So, benda yang sama. So, cara penyelesaian dia pun sama. Okay. Dia nak cari sebenarnya adalah nilai Fx ni lah. Okay. Dia nak cari nilai Fx ni. Okay. So, cari nilai Fx ni. Kita tulis equation dia dulu. Total force pada X. Okay. Kita tentukan dulu force yang ada. So, kita ada anchoring force. Fx, Fy. Kita ada F1, kita ada F2. Kita ada V1, kita ada V2. Okay, this is all the nilai force yang ada. Okay, force F2 ni eh. Saya tengok kat sini eh, di arah sini eh. Di arah ni, perlawanan. Sebab force mesti ke arah CV. Ke arah control volume. Okay, eh. Velocity tak apa. Velocity memang dia ikut arah flow. Okay, eh. Okay, so, total force pada arah X ni. Berapa kita ada F1? Okay, F1 kalau kita considerkan positif lah. F1 tambah Fx. F1 tambah Fx. Tolak F2. Tolak F2 sama dengan M dot V2. V1. So, F1 sama dengan apa? P1A1. Okay, P1A1. Fx. P2 sama dengan P2A2. Okay, very simple. And then, awak rearrange balik sebab kita nak cari nilai Fx. So, dapat M dot. Berkumpul dengan V2 tolak V1. Plus P2A2 minus P1A1. Okay, so soalan ni apa unknown kita, apa yang kita tahu, apa kita tak tahu. Okay. So, tengok soalan balik. Apa yang diberi, apa yang tak ada. Dia tidak diberi kepada kita. Okay, soalan ni diberi V1. Okay, so bila dia diberi V1 kita. Okay, V1 kita dah tahu nilai. So, V2 kita tak tahu. So, macam mana nak cari V2? Gunakanlah Q. Q1. A1, V1. A2, V2. Then V2 boleh arrange balik equation dapat A1 over A2 terhadap dengan V1. And awak akan dapat 12.5 meter per second. Okay, apa yang kita tahu lagi? Okay, V2 dah dapat. Okay, settle. V1 dah tahu. Okay, settle. Okay, kita tak tahu adalah M dot ni berapa. So, M dot macam nak kira? Rho Q je lah. Equation Rho Q. Boleh nak guna sama ada Rho Q A1 V. So, sama ada nak guna Rho A1 V1 atau Rho A2 V2. Okay, sama je. Okay, sama je awak akan dapat 25 kilogram per second. Okay, yang seterusnya. Okay, pressure. Pressure tidak diberi kepada kita kan? Pressure tidak diberi kepada kita. Pressure ni tidak diberi kepada kita. So, macam mana kita nak cari pressure? Dia diberi manometer. Gunalah manometer untuk cari pressure. Okay, guna manometer untuk cari pressure. Okay, dan. Okay, so kita ada bentuk macam ni. Reducer. Bersambung dengan manometer kan. Okay, so kat sini ada mercury kat dalam ni. Okay, assume kat sini, dia bagi H kat sini eh. H kat sini, kita assume titik ni 1 2 adalah X lah, kita tak tahu. Okay, eh. Bila awak tulis balik equation tu, awak akan dampak bentuk dia macam ni. Okay, eh. P1 plus rho water GH minus rho mercury GH equal to P2. P2 ni bukan kosong. Ni ada nilai 101.3 kilopascal. 101 kilopascal. Okay, dia ada nilai. Ni bukan nilai PATM. Ni nilai pressure dalam pipe tu yang sama dengan PATM. Okay. Eh? Alright. So, bila awak arrange pada equation tu, tak akan dapat P1 bersama dengan P2 plus rho mercury GH minus rho water GH. So, saya masukkan saja nilai ke dalam ni. Dan awak akan dapat nilai P1 bersama dengan 172.7 kilopascal. Okay, eh? Yang ni awak nak cari salah satu pun boleh, nak buat salah satu. Nak cari nilai pressure. P1 kat sini turun. Plus. Naik atas. Minus. Naik atas lagi. Minus. Okay, sama dengan P2. Kalau awak tulis balik salah satu. P1 plus rho water G. H plus X. Minus rho mercury G. H minus rho water G. H equal to P2. Okay, ni rho water. Sorry, ni X eh. Ni X. X. Rho water GX. Okay, ni minus GX. Yang ni plus rho water GX. So, boleh buang. Boleh buang. Yang tinggal adalah yang inilah. Okay. Kalau so, kita dapat P1. Apa yang kita buat? Masukkan sahaja dalam nilai equation ni. Okay. V1 tadi dah diberi. V2 kita dah cari. M2 pun kita dah cari. P2 diberi. A2 boleh cari. P1 dah kira tadi. Dan C. And then A1 kita boleh
cari, masukkan saya nilai yang awak cari, and then awak dapat minus 474 Newton. Ni pun assumption kita salah. Ya, ke arah kiri sebenarnya, bukan ke arah kanan. Force dia bukan ke arah kanan, tapi ke arah kiri. Okay. So, itu sahaja contoh penyelesaian lah. Atau contoh penyelesaian untuk assignment 2. Okay, itu assignment 2. Okay, saya harap awak dapat ni lah, dapat buat sebagai rujukan untuk awak study. Buat study selepas ni. Baik. So, itu saja untuk kali ini. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.